Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Dalam video ni, saya nak tunjuk macam mana nak cari median untuk continuous random variable. Okey, kalau soalan ini saya ambil daripada muafakat set 2. Okey, nombor 6C. Okey, soalan bagi F kecil. Okey, kalau F kecil nak cari median perlu integrate. Okey, sekarang perkara pertama kita tengok fx kita ada 2. 1x tolak 1/2, satu lagi yang over 16. Benda pertama adalah kita perlu check di mana 0.5 berada. Okey, so kita guna calculator, kita masukkan x tolak 1. Okey, over 2. Okay, limit kita masuk ikut soalan 1 hingga 2. So, 1 until 2. And then, you tekan equal sahaja. You akan dapat 1/4 which is equals to 0.25. So, confirm 0.5 berada di bawah. Okay, so benda yang kita kena buat adalah kita akan integrate. Okay, integrate dari 1 sampai 2. X tolak 1/2 dx tambah integrate dari 2 sampai m. Okay, so 14x minus 3x square over 8 over 16 dx samakan dengan 0.5. Okay, lepas tu yang ini kita integrate. Okay, kita tambah tau kalau f kecil. F kecil kena tambah. So, yang ini take out 1/2. Lepas tu kita integrate lah. X square over 2 minus X. 2, 1 plus 1/16. Keluarkan. Yang ini dapat 14x square over 2 minus 3x square over 3. 3x square, x cube over 3 minus 8x. Okay, dia punya limit M dengan 2. Samakan dengan 0.5. Okay, ni dah integrate. Next step adalah tunjuk substitute. Okay, kita tunjuk dulu. 1/2. Lepas tu bracket open macam ni. So, 2 kuasa 2/2 tolak 2. Lepas tu tolak 1 kuasa 2/2 tolak 1. Okay, tutup bracket. Yang ini tambah 1/6. Okay, ganti dengan M. 14 bagi 2, 7 lah. So, 7 M kuasa 2 tolak M kuasa 3 tolak 8M. Ini buat bracket baru. Lepas tu tolak dengan limit yang kat bawah. So, 7, 2 square minus 2 cube minus 8 multiply by 2. Equals to 0.5. Okay, yang bahagian pertama tadi kita dah guna calculator. Kita dapat 1/4. Which is equals to 0.25. Okay, ini adalah kawasan ni. 0.5 ni. Ini. Okay, lepas tu 1/6 tu kita akan tambah macam biasa. 1/6. Yang ini tak boleh guna calculator lah. Kita biar je. 7M kuasa 2 tolak M cube minus 8M. Yang bahagian yang kedua tu kena guna calculator. Okay, kita masukkanlah. 7. Darab 2 square. Lepas tu tolak 2 kuasa 3. Lepas tu tolak 8 darab 2. Adalah 4. So, minus 4. Tutup bracket sama dengan 0.5. Okay, tengok balik soalan minta show median. Okay, so yang ini kita pindah. Yang ini 1/6. 7M square minus M cube minus 8M minus 4 equals to 0.25. Okay, kat sini ada pembetulan. Sepatutnya ini adalah 1/16. Tapi dia tak effect lah lagi. 1/16. Nanti 16 pindah ke sebelah. Dia akan dapat positif 4. So kat situ. And then kita teruskan. Tengok soalan. Dia nak M cube ini adalah positif. So saya pindah dulu 4 ke sebelah kiri. So kita akan dapat 7M square minus M cube
minus 8m minus 4 equals to 0. So, kita akan dapat m cube minus 7m square plus 8m plus 8 equals to 0. So, kat sini dapatlah show. Okay, so kalau dia minta median, awak teruskanlah. Cari m sama dengan, guna calculator. Kuasa 3. Okay, dah itu sahaja untuk soalan F kecil. Satu lagi saya nak highlight, kalau F kecil namanya adalah probability density function. Bila dia adalah density, ini menunjukkan dia adalah continuous. Kadang-kadang soalan tu minta find the probability density function. So, dia adalah F kecil untuk continuous. Okay, itu saja. Semoga membantu. Terima kasih. Assalamualaikum.